It's a Sunday today, and I'm going to Langat. Solo. So I think I'm gonna meet Apitto somewhere on Federal. Kenapa solo hari ni? Sebab saja nak balik awal. As you can see, it's dark. It's quite chilly this morning, and I have my gilet on. Lama tak pakai gilet. Penat lah lepas malamnya jugra. So hari ni, we're just gonna do an easy ride to Langat, Bukit Hantu, one loop, balik. Maybe stop kat KL jap, pakai shawarma satu round. Tu balik lah. I hope I can get back by 1, or if even better, before 1. Gelap sikit lah pagi ni. Even though subuh awal, tapi subuh awal, subuh lambat. Oh ya, betul lah kan, kalau subuh lambat, mesti lah sunrise lambat. Okay. I'm gonna ride to meet Apitto somewhere in the middle. Kau tengah simak kan? Tak ada yang kena simak. Hei, tahu lah lu. Aku tak kaya dengan dia. The member ni nak test bicycle dia. Bicycle baru, NBD. So dia tak tahu ada tekan. Kuat ni. Mungkin dia tekan sikit je, tapi sebab bicycle dia power, tu yang dia laju lain macam tu. Ha tu. NBD. Orang Kedah kata EMONDA. EMONDA SS. EMONDA. Ni kalau kita tukar group set jadi 105, jadi Dura Ace, jadi EMONDA SS7 lah. Ya. Kena tukar lah bawah. Tak rasa lah dia punya 8 kilo. Ni tak rasa dia punya flag sangat. Kau pakai apa? Kondol kan? Rasa kan? Beza sikit kan? Ya, yeah, fork bone disc. Lembut lah. Lembut sangat. Jadi kau tekan kan dia macam tu? Haa. Dia lari sikit. Kau test lagi apa? Kau test apa? Kacik. Kacik lah. Aduh. Specialized lombok. Reduce sugar 4 gram sahaja per 100 ml. Bom. Penat ini. Tapi betul-betul test bike. Test bike NBD. Duduk belakang pun bom. Macam mana?